Okey, kita dekat Imperial Hotel. Woo, view. View tak sampai mana, boleh lah. Daripada ketinggian 2 meter saja, 2 meter setengah. Alah, sedih bapak sedih. Hai penulis Larina, nak lompat tak? Macam tsunami. Cuak, cuak, cuak. Ah, penat, penat rehat dulu. Penat ke? Ah, cuak, cuak, kayuh, kayuh. Dah lah pusing-pusing tu, macam ni pula. Hebat adik. Come on, you can do it, man. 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 Saya seekor ikan duyung. Saya ikan mimo. Yeah, berjaya.